ucapkan kepada Adani dan juga pasangannya Nur Izzati. Seterusnya, Naib Johan. Pertandingan MasterChef NSKB 2020 dimenangi oleh Kumpulan 7 Vivitra anak perempuan dengan pasangannya Masya Zani Kecik Mahadi. Iaitu Johan bagi pertandingan MasterChef ASKB 2020 dimenangi oleh Kumpulan 6 Wanita Cinta Sila bagi wanita dengan pasangannya Dorosyan ini bagi Muhammad. Terima kasih kepada Tuan Haji Ramlan bin Awang Omar dengan Encik Kamarudin bin Awang Samad atas kesudian menyampaikan hadiah.